law kana mujtama'aini li ahadin ghairi lajtama'ta li lima atani lima atani allah subhanahu wa ta'ala min al quwwatil layyin jika orang lain dapat menghimpunkan keduanya nescaya aku juga mampu berbuat demikian ini kerana Allah memberikan kekuatan hati dan kelembutan kepada aku. Yang tu kata Sayyidina Umar pula. Sayyidina Umar kata, "Lauka mujtama mujtama'aini li ahadin ghairi la li lima a'tani Allah." Dia kata kalau orang lain boleh himpunkan dua benda, bisnes dan ibadah. Aku juga boleh menghimpunkan dua benda ini. Kerana apa? Kerana Allah memberikan kepada aku Al-quwwah Al-layyin Allah memberikan kepada aku dua benda Pertama Al-quwwah Kekuatan hati Wal-layyin Dan kelembutan pada aku Jadi kalau kita nak Dua benda ni Dalam masa yang sama nak buat ibadat Dalam masa yang sama nak bisnes dalam masa yang sama nak buat kerja. Dalam masa yang sama juga nak buat ibadat. Abu Darda kata aku tak boleh. Aku tak boleh. Aku kena pilih salah satu. Aku cuba nak buat dua-dua sekali. Tapi nampaknya aku tak daya nak gabungkan dua. Maka aku ambil satu saja, Iaitu ibadah. Kata Sayyidina Umar pula. Kalau orang lain boleh gabungkan dua jadi satu. Kenapa aku tidak boleh? Aku pun boleh insya-Allah sebab Allah memberikan kepada aku dua benda. Al-quwwah al-layyin. Yang pertama Allah Taala bagi kekuatan kepada aku dan yang keduanya al-lain Allah Taala bagi kelembutan. Jadi kalau kita nak dua benda ini berjalan seiring, berjalan serentak. Bisnes-bisnes, ibadat-ibadat. Kerja-kerja, ibadat jalan. Dua benda kena ada. Pertama, kekuatan hati. Maksudnya apa? Mesti kuat melawan tarikan hawa nafsu. Yang kedua, mesti lembut untuk melakukan ibadat. Kalau hati kerah, nak buat ibadat susah. Mesti lembut. Yang pertamanya, kekuatan. Kekuatan itu. Kalau kau tak kuat, kau hanyut. Macam mana nak gabungkan ibadah dalam perniagaan? Mesti ada kekuatan hati. Kekuatan semangat. Nak bisnes, nak bisnes, kena kuat hati. Kalau kita ni lembut hati, pakai bankrup kita. Bankrup kita. Nak berniaga ni kena kerah hati. Okay, Kerah hati di sini, jangan. Maksudnya kerah hati, jangan. Degil. Bukan. Kerah hati ni semangat, kuat. Setengah orang dia degil pula. Nak negam macam lah. Dia berbawa pula anjing masuk supermarket. Ha, elok. Elok lah. Saya sokong lah. Tutup lah supermarket kau tu. Adakah shopping mall membenarkan bawa anjing? Membawa binatang peliharaan. Dia tak tahu. Orang sekarang bukan bela anjing saja. Babi pun dia kalau rasa nak bawa orang masuk babi masuk supermarket buat. Esok ada yang bawa babi, ada yang bawa ular sawah. Ni zoo ke supermarket ni? Sekarang orang bela ular. Ular sawah dia bela. 40, 50 kilo dia bawa. Babi pun sekarang dah bela dah. Dah dibenarkan bawa nanti tuan-tuan. Babi pun bawa pergi supermarket. Orang Islam kompong tak masuk dah peniaga-peniaga, pekerja-pekerja Islam tak akan kerja lah. Dan di situlah ekonomi Islam akan naik. Sebab orang hanya membeli pada kedai yang friendly, Muslim. Muslim friendly saja. Dia takkan pergi kedai yang apa nama, pig friendly. Babi. Anjing punya ni. Ini orang bisnes jenis apa punya bisnes ni orang nak tarik orang datang ke kedai bukan tarik binatang binatang bukan shopping kita minta pada yang buat ni kalau rasa nak buat supermarket shopping mall boleh masuk binatang ternakan silakan ini akan menaikkan lagi barang-barang dan perniagaan orang muslim sebab orang muslim tak akan masuk lagi dah kedai-kedai yang penuh dengan tahi babi air kencing anjing aik kecil babi ni dalam supermarket elok saya sokong ustaz biar kita tahu mana dia yang support orang Islam mana dia yang mendokong perlembagaan Islam adalah agama persekutuan jadi mereka tak mendokong maka kita cari kedai-kedai supermarket dan insyaallah lepas ni supermarket yang bertemu akan muslim friendly ini akan naik balik yang selama ni kitalah yang support mereka tapi mereka tak reti nak hormat sensitiviti umat Islam. Dengan adanya cadangan nak membawa, nak membuka, nak membenarkan supermarket. Boleh bawa anjing masuk dalam. Bayangkan tuan-tuan ada -tuan makan mie kari orang sebelah bawa anjing. Duduk atas kursi tu pula. Apa tak terhati hormat sensitiviti umat Islam ni. Baik, kemudian. Dia kata bisnes kena kuat. Nak buat ibadat, kena lembut. Kalau lembut hati tak ada, tak datang kelas kita ni. Kalau kita ni jenis tak lembut hati, tak kuat hati, tuan -tuan, tak akan terima nasihat. Sebab majlis ilmu, ilmu adalah nasihat. Adinun nasihat. Dia adalah benda yang menasihatkan kita. Sebab orang yang kerah hati, dia tak boleh terima nasihat. Ustaz ni mengata kat aku, kata dia. Apa ustaz ni? Bukan ngata nasihat. Sebagai tanda sayang, nasihat kalau benci, lantak kau. Baik, kemudian. Memandangkan bicara mereka sebegitu. Maka aku meninggalkan nikmat dunia yang binasa. Dan aku memilih akhirat yang selamat sejahtera. Jadi tuan-tuan Allah Ta'ala sebut. Manusia ni dalam surah Al-A'la. Apa kata Allah? Wa sama rabbihi fasalla bal. Belajar tahfiz bal kemudian baik itu ayat dia Allah Taala kata apa hendaklah <tuh> kamu ni semayang. wa zakarus fasallah. sallah zikir banyak-banyak semayang. Qad qada, qada aflah man tazakka wa zakarus rabbih nak berjaya nak berjaya kata Allah bersih bersih daripada dosa bersih daripada kejahatan Nombor dua, zikir. Nombor tiga, semayang. Maka kata Allah, bila manusia buat tiga benda ni, dia akan berjaya. Tapi sayang, manusia melebihkan dunia. Baltuk siru, nalhayatat. Tetapi mereka membanyak-banyakkan dunia. Sedangkan akhirat itulah yang lebih utama dan yang lebih kekal. Dunia ni apa ada? kita membuatkan rumah untuk rumah tu ditinggalkan. Bulan balik. Kita membina rumah untuk rumah tadi ditinggalkan. Bawa puluh tu puluh tahun buat loan. Bayar hutang. Sebab nak cari rumah. Padahal rumah tu ditinggalkan. Rumah kita ni semakin lama semakin sempit. Bulan balik. Rumah kita semakin lama semakin sempit. Mana ada sempit Ustaz? Besar itu lah. Besar itu lah. Memang rumah tu besar tu. Tapi ruang untuk kita berjalan makin kecil. Lala duduk atas satu katil ya, mana? Bilik belakang tak pergi, tingkat atas tak pergi. Ha? Bilik tiga, mu tiga tak pergi, duduk duduk muka pintu, tengok anak cucu balik. Itulah dunia kita. Semakin lama, semakin mengecil. Dulu duduk rumah besar. Sekarang rumah pondok. Kecil tak? Kecil. Sekarang duduk atas katil bujang. Dulu katil king. Sekarang katil bujang. Kecil je. Mimpi dia kejut dia rimau dah jatuh katil. Dan kita semakin mengecil. Nanti liang lahat dalam kubur lagi kecil. Itulah dunia. Yang kita duduk kerja siang malam pagi petang. Bergaduh, bergaduh. Kenapa tak kerja akhirat? Kerja dunia sampai tertinggal ibadat. Kerja dunia sampai tak tahu ilmu. Susah ke tak sah ke sembahyang? Dia tak tahu. Baik. Adapun berkenaan sibuk terhadap nikmat dunia secara batin berpunca daripada hati. Kerana ianya tempat untuk keinginan. Diriwayatkan pada bahawa baginda Nabi telah bersabda man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu fa'athiru ma yabqa ala ma yafnah. Ahrajahu Ibnu Hibban dan Al Hakim Maksudnya barang siapa yang mencintai dunia maka dia akan memudaratkan akhiratnya barang siapa yang mengasihi akhirat maka dia akan memudaratkan dunianya maka utamakanlah yang kekal atas sesuatu daripada memilih yang akan binasa Dia ada dua yang sentiasa berlawan-lawanan. Pertama namanya dunia, lawannya apa? Akhirat. Dunia ni ada berapa? Dua. Pulang balik. Dunia ni ada berapa? Dua sahaja. Sakit? Sakit? Sehat. Celik? Celik? <todoh> hmm. Ada yang kata pejam, ada yang kata buta. Celak pejam. Okey, berjalan. Duduk. Jaga tidur. Okey, lapo. Lapo makan. Lapo kenyang macam oh, Bujang Kawin. Mana ada tiga, empat pilihan. Dunia senang tak? Lah. Ulang balik. Dunia senang tak? Lah. Ada dua ya Buat dengan tak buat. Atau ni pening kepala berhal. Kawin. Cerai. Ada lah. Orang tak suka cerai lah. Kenapa nangis? Buat apa? Apa sedih? Dah. Tak bayar nak buka aib, tak bayar nak buka cerita, tak bayar, tak bayar, tak bayar. Udah bercerai-bercerai, dah. Pini kahlem, sepah lagi. Sekarang kita dah tak gaduh. Kita dah stop yang banyak. Jantan pun banyak, perempuan pun banyak. Jangan bila bercerai tu, buka segala ini, buka ini, buka ini, pukul lah, apa lah, tak bergantung, tak bertali lah, apel lah, lah, tak bayar. Tak payah nak buang air mata tu. Kadang-kadang tak keluar buang air mata dia. Ingat. Dunia kita ni kalau kita ada masalah simple lah. Simple. Itu yang besar sangat pesan. Apa pasal yang besar sangat. Jadi me, sampai jadi. Sekarang dah jadi tahu lah ustaz. Depression ustaz. Eh. Murung. Apa masalah kau? putus tunang la ilaha illallah putus tunang lain apa masalah kau kena buang kerja bangla boleh hidup nepal boleh hidup di malaysia ni takkan kau orang malaysia tak boleh hidup masalah kita ialah merasakan dunia ni segala-galanya sedangkan akhirat itulah yang segala-galanya yang penting akhirat dunia ni Allah setakat rumah terbakar apa ada datang duk di barakah di barakah pun terbakar Ustaz insyaAllah ada yang berhormat tolong sekarang lagi seronok kita pasal masing-masing nak nolong sebab masing-masing suruh pangkah kan masing-masing suruh pangkah kejap kawan ni datang kejap calon ni datang kejap parti ni datang parti ni datang untung lah kita untung lantak demo lah tetapi kalau kita dah mati di dalam kubur duduknya. Maka menanggunglah kita masalah seorang. Seorang. Di dunia kalau kita ada masalah siapa bantu? Isteri bantu. Suami banyak hutang. Isteri gadai mah bayar. Suami bisnes lingkup. Isteri jual mah tolong. Dah berjaya nikah lain. Oh bagus. Tentang ni. Kita kalau ada masalah, kak, suami nolong kita. Duduk dalam rumah. Apa masalah kak anak-anak? Suami kita makan anak-anak itu. Selesai masalah. Masalah apa Ustaz? Masalah sakit Ustaz. Suami kita ngantar ke hospital. Apa masalah? Tapi kalau sakit dalam kubur kena rotan. Dihimpit dalam kubur di sekse, di hari kiamat tak ada siapa boleh bantu. Sebab itu pilihlah untuk buat persiapan yang kekal. Namanya persiapan abadi persiapan akhirat. Maka <coughs> jelas bagi kamu <coughs> di sini bahawa sesungguhnya apabila zahir sibuk dengan nikmat dan dunia dan batin kamu berkehendak kepadanya maka tidaklah mudah bagi engkau untuk beribadah dengan sebenar-benar ibadah maka dunia ni ada dua keinginan pertama keinginan zahir dunia ada dua keinginan pertama keinginan zahir dua keinginan batin apa dia keinginan zahir nak rasa makan, nak rasa rumah, nak rasa berkeluarga, nak rasa berkenderaan. Nak rasa berkebun, nak rasa bersuami isteri, nak berasa ada anak. Ini nama dia apa? Keinginan zahir. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Zuyinan linnas, hubbu syahawati minan nisa'. Yang laki suka perempuan, yang perempuan suka laki, itu dunia, keinginan zahir. Wal banin suka pada anak jantan, suka pada anak. Yang ketiga, binazhabi wal fiddah, suka kepada emas, suka kepada perak. Wal khail, suka kepada kuda-kuda yang bertanda. Yang keseruhnya suka kepada buah-buahan, kebun-kebunan. Ini adalah keinginan yang dipanggil keinginan Zohir. Yang kedua, keinginan batin. Benda yang tak boleh kita nak capai. Tapi nak. Macam perempuan, isteri boleh tak capai? Boleh ha? Bila mengorat. Datang barakah dengan orang. Semua ada. Pencin ada. Pencin dua pula tu. Kereta ada. Peti ais ada. Cowai ada. Masak. Cikgu kemeren pandai masak. Kak Syam pandai menjahit. Datanglah minang insyaAllah. Nak beli kereta dapat? Dapat. Nak yang mahal boleh, nak yang murah boleh. Tetapi keinginan batin takkan. Manusia cuma nak tapi tak dapat. Apa dia? Nak hidup umur panjang. Boleh dia beli. Ustaz, makcik datang nak beli umur. Orang boleh datang jumpa Ustaz. Saya datang nak minang. Ustaz rekomen boleh tak yang mana? Boleh. Tunjuk gambar. Nak yang mana? Kak Som, Kak Sam, Kak Raya, Aisyah Indo nak yang mana? Ustaz, saya nak beli kereta, nak yang mana? Proton, Saga, Pro, 2, nak yang mana? Tapi kalau ustaz, saya datang nak sihat. Saya nak beli sihat. Saya nak beli umur. Saya nak beli mati yang baik. Oyee keinginan batin tu. Saya nak itu, nak ini, tapi benda tu tak boleh capai. Tapi manusia nak. Manusia nak panjang umur lagi. Tanya pada orang yang sakit di hospital. Nak apa pakcik? Nak kereta hidup. Nak nikah hidup. Nak sihat. Tu dia. Boleh beli nyawa. Boleh beli sihat. Boleh beli jam. Boleh beli minit. Tak boleh. Tapi yang itulah yang manusia sibuk sangat. Maka dia pun naik basikal. Satu hari empat jam. Tak siapa? Nak sihat. Sebayang empat minit. Maka dia pun berjoging lah. Lima belas kilometer sehari jogging. Sebab nak sihat. Nak banyak umur. Mengaji tak nak. Baca Quran tak nak. Jogging nak. Maraton nak. Jogatan nak. Syaitan nak. Segala ton nak. Tapi nak buat persiapan untuk mati tak nak. Padahal mati itulah yang dia nak elak itulah yang akan dapatkan dia. Ini dipanggil apa? Keinginan batin. Maka manusia sekarang diajar untuk berlumba. Daripada kecil diajar untuk berlumba. Siapa yang dapat nombor satu dapat hadiah. Lumba. Daripada kecil. Siapa yang dapat nombor satu dapat hadiah. Masuk sekolah menengah berlumba. Besokan berlumba, berlumba, berlumba. Maka sampai mati manusia kerjanya ialah berlumba. Sebab tu hari ni adab dah tak ada. Akhlak dah tak ada. Pasal apa tak ada? Pasal aku yang cepat. Kalau aku cepat aku dapat. Maka hari ni orang tak ada potong lah. orang tak ada queue lagi dah. Orang akan potong, queue. Kita beratur dekat bank nak colok duit. Dia datang selama rok dia. Solyak tak ada yang masuk tu itu. Aku sekali lagi resep baik John Sina pencin dah. Kalau John Sina tak pencin, hei, nampak tak? Ada yang sebut, solyak, solyak, itu kira baik lagi. Ada terus buat bodoh. Paling senang dia nak potong queue dia bawa anjing. Lagi senang tuan-tuan. Nak nak lift. Kita punya lama dah beratur situ. Elok lift sampai G, elok dia masuk. Kita pula tak boleh masuk. Kenapa manusia sekarang sudah adabnya kurang? Jawapannya kita diajar untuk hidup berlumba-lumba. Daripada sukan, daripada politik, daripada apa pun. Kalau kamu ketinggalan, kamu akan ketinggalan. Kalau kamu lambat, kamu terlepas. Kalau kamu tak buat, kamu tak dapat. Sekarang kamu rebuk saja. Orang muda kah, orang tua kah, sudah hilang hormat. Tak macam kita dulu-dulu. Biar lambat asal. Dulu, sekarang. Biar cepat asal dapat. Sebab tu sekarang dah tak ada akhlak. Kita tak ajar supaya sabar. Menghormati orang tua mengasihi budak-budak. Kita diajar supaya cepat, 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 cepat. Kalau boleh potong orang punya. Potong orang punya. Dah tak diajar dah untuk menghormati budaya. Hormat pada orang tua. Budaya supaya kita ini minta izin. Dulu-dulu nak motong pun minta izin. Kita naik basikal. Pakcik tua tu pun naik basikal tua. Kita potong dia. Kita cakap. Pakcik pergi dulu. Dulu. Sekarang mana ada. Cuba orang muda cakap pada orang tua. Pakcik pergi dulu. Lantau kamu boleh. Pergi Orang tua tu pun. Kita ni konon-konon beradab lah. Dah. Apa yang masalah dengan aku pula. suka kamu pula tadi. Orang tua tak beradab. Anak muda tak beradab. Sebab memang adab dah tak ada. Sebab apa? Sebab orang sekarang nampak dengan dunia. Kalau kau lambat, kau terlepas. Sekarang kau cari jalan. Macam mana kau boleh dapat? Kalau kau nak rasuah, kau rasuahlah. Kalau kau nak ngelak, ngelaklah. Sebab tu balik kepada asal. Rasulullah diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Baik. Tandakan di situ. Kita ada majlis hari ni meraihkan pelajar-pelajar kita. Mana dia? Guru-guru di mana? Hello?